Guys, okay guys, hari ni abah akan baca berita Imam Syarifuddin Al Bulkini, Rah Rahmatum Rahimahullah Taala. Beliau ni wafat lapan ratus lima hijrah Mesirah. Berita ringkas beliau nama Abu Hafs Umar bin Raslan bin Nasir bin Saleh bin Syihabuddin bin Abdul Khalil Al Askalani Al Bulkini. Panggilan Syarifuddin Al Bulkini. Gelaran Syekhul Islam Mufti Al-An'am Fakih Al-Zaman Ujubah Al-Dah Katima Al-Muhakkikin Mujadidun Mujadidun Din Kelahiran malam Jumaat 12 Syahban 724 Hijrah di Bulkinah Kewafatan petai Jumaat 10 Zulkaidah 805 Hijrah guru beliau Muhammad bin Ra bin Ghali Ahmad bin Kusta Ahmad bin Kusta Warda Ismail bin Ibrahim Samsudin bin Muhammad bin Al-Qama Ibnu Ibnu Abdul Hadi Al-Hafiz Al-Mizzi Al-Hafiz Al-Zahabi al Za Al Ibnu Nabatah Syekhul Islam Taqiyuddin Al-Subki Syekh Al-Asyam Syekh Al-Syam bin Adlan Najmuddin bin Al-Aswani اللامة العلامة بحاود بن آكل متوى إيمان البوكيني القاضي زود بن جامعة أبو حيان أحمد بن محمد بن عمر الحليبي أبو هلاسة بن الشادد الخاتب أبو الفاتح الميدوني أبو إسحاق بن القطبي جمال بن سي بن سهي الجيشي زين الدين القتاني أبو حلهارم القلانيسي مريم اليوم الفاكي الأصولي المفسي محمد بن بهادي الجركاشي الشافي وفاة 794 تسمى إجراء شهاب الدين أحمد بن إمدودين الدين محمد أش... الأكفا حاسي وفاة إجراء الفاكي الشاي كمال محمد بن موسى بن إيسى الدميل المشري وفاة إجراء أليم الهجاز جمال الدين محمد بن عبد الله بن عبد الله بن زهيرة الكوريشي المكزومي وفاء لباتت جبله هجرة الفاكهة ازود محمد بن ابو بكر بن عبد العزيز الجماعة وفاء لباتت جبله هجرة العلامة الفاكهة جلال الدين ابو الفاد عبد الرحمن بن عمر بن غسلان البولكيني وفاء لباتت جبله هجرة برهان الدين الحليمي الحفيظ ولي أحمد بن عبد الرحيم بن حسين حا... العراقي العاش المشري وفاء لبراتون وبل نهيجة العلامة الحفيظ محدث المهرد شمس الدين أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحموي العاش الدمشقي الشافعي وفاء لبراتون وبل نهيجة شهاب الدين أبو عباس أحمد بن أحمد بن حمزة الرملي الشافعي وفاء ميلاد المبلد الحافظ المحدث شيخ الاسلام حافظ العشر العشري شهاب الدين ابو الفاد أم بن علي بن محمد بن حجر العسقلاني وفعل بيت المبلغ وهجره العلامه الفاكه على مدين صالح بن عمر البوكيني وفعل بيت المبلغ لا قرية أربعون حديثا عن أربعين شيخا الاستدلال بالحديث النبوية على على إسباع القواعد النحوية لزهال المستأنف في تعدد الجمع الجمعة في البلد بز بل بذل التجارب التجارة والاهتمام ترتيب الأقسام على مذهب الإيمان ترجمان شعاب الإيمان تقليش المه مثال في تحذيب الكمل الجامع البيان الجل الشهيهان قدم البخاري الأساني في لفظ المساني زهر الرابع في فون المعاني والبيان والبارع شرح زوائي مسلم على البخاري وريب على حديث الفاد الجاري على شرح البخاري محاسن الاستهلاء المقلوب من حديث البخاري منهج الأسلام نسر العابق في طي الدامق نفائس الاهتمام في قصائح طي الإباء pendidikan beliau beliau telah menghafal al-Quran ketika berumur tujuh tahun selain itu beliau juga menghafal kitab tarikh syatib kiraat al-muharraq fiqh al-kafiyah al-syafi'iyah nahu al-muqtasa al-asli li ibni abdi ketika berumur dua belas tahun bapanya telah menghantar beliau ke Cairo dan beliau mempersembahkan hafalannya kepada suatu jemaah ulama seperti Imam Tafiyuddin Al-Subki rahimahullahu ta'ala dan Imam Jalaluddin al kazwini rahimahullahu ta'ala mereka memuji tahap kecerdikannya, tinggi hafalannya serta dapat kefahaman, serta cepat kefahaman. Sedangkan usianya masih muda. Kemudiannya ayahnya telah membawanya pulang ke negerinya dan beliau kembali semula bersama bapanya ke Kahira pada tahun 738 Hijrah dan menetap di sana. Ketika itu beliau hampir balik. Beliau menghadiri banyak ilmu, banyak majlis ilmu dan banyak mengambil faedah daripada ulama di zamannya. Beliau diizinkan untuk berfatwa ketika berumur di tahun. Sifat terpuji. Setiap orang yang berhimpun akan merendahkan diri kepadanya. Hampir-hampir beliau dipastikan menghafal ilmu fiqh dari awal bal hingga ke akhirnya. Meskipun demikian, beliau tidak akan mengajar melainkan selepas mengulangkaji pelajaran yang hendak diajarkan. Tidak akan berhimpun dengannya seorang ulama' pun melainkan dia akan mengiktiraf kelebihan beliau. Luasnya ilmu beliau dan ketajaman ingatan beliau. Beliau juga merupakan seorang Al-Hafiz penghafal ratusan ribu hadis Hampir suka semua ilmu yang ada pada manusia Tidak terlepas dari beliau Melainkan ilmu yang tiada sebarang kebaikan di dalamnya Beliau seorang yang mudah untuk diwujud sesuatu masalah Dan seorang yang lemah lembut Beliau lakukan Pujian ulama Al-Hafiz Ibn Hajar Rahimahullah ta Ta'ala telah berkata Aku membaca kitab Al-Tababak al Karam Muhammad bin Abdul Rahman al usmani Rahimahullah Ta'ala Yang menceritakan tentang Imam Al-Bulqini Rahimahullah Ta'ala Beliau berkata Imam Al-Bukhari ini taala adalah seorang syekh di zamannya. Seorang iman di zamannya dan seorang hujjah di zamannya. Ilmunya seperti lautan yang luas lagi dalam dan lidahnya mematikan hujah-hujah ulama sebelum dan selepasnya. Ramai di kalangan ulama di zamannya berkata, aku tidak pernah menemui seorang yang lebih kuat mengingati nas-nas al Imam Al-Syafi'i. Rahimahullah taala malaikat Imam Al-Bukhari ini taala. Guru-guru yang hebat pun turut meninggikan yakni kedudukan beliau ketekunan iman al Bahan Al-Halibi rahimahullah taala berkata Syekh Al-Bukhari rahimahullah taala menceritakan kepada beliau sesungguhnya beliau seorang sering menghafaz satu lembar dari kitab al muharraq bermula dari sekolah si yang buta mulai solat asar sehingga dia selesai solat Syekh Al-Bukhari rahimahullah taala berkata lagi si Kuala yang buta itu tidak mengambil masa yang lama untuk menunaikan solat asar Usuf dalam ilmu Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ta'ala berkata beliau pernah membaca tulisan Al-Muhaddis Baharunuddin Al-Halibi rahimahullah ta'ala bahawa Syekh Al-Bukini rahimahullah ta'ala menceritakan kepada dia suatu hari Syekh Syarafuddin bin Qadi Al-Jabal rahimahullah ta'ala datang ke Kahirah Mesir. Beliau di antara imam besar di kalangan ulama-ulama mazhab Ambali di zaman itu. Lalu Syekh Al-Bukini rahimahullah ta'ala berjumpa dengannya. Beliau bertanya kepada Syekh Al-Bukini rahimahullah ta'ala siapakah di antara kita yang lebih kuat hafalannya aku atau kamu. Syaikh Al Burkini rahimahullah menjawab kamu ingin pesumah kafalah mungkin lebih dahulu atau pelaku. Syaikh Syarifuddin ta'ala berkata kamu dahulu. Syaikh Al Burkini rahimahullah berkata aku mampu mula membaca dari awal awal bahfik aku juga membaca dah dia dan apa yang berkaitan dengan sehingga lah pagi dan baru sampai ke bahagian nikah halusya syarafuddin wa'amu ta'ala bangun dan mencuri dahiku Kemudian beliau berkata aku tidak pernah melihat orang yang lebih kuat hafalannya selepas guruku Ibnu Taimiyah wa taala berbanding kamu. Lalu Syekh Al-Bukhari rahimahullah taala berkata, bukanlah seperti itu yakni tidak tahu. Kemudian aku datang kata-kata Imam Az-Zahabi rahimahullah taala apa perkara tersebut. Syekh Al-Bukhari berkata Iman At-Tirmizi rahimahullah adalah mengatakan sesuatu hadis yang diriwayatkan oleh perawi tersebut bersatu hasan bukan daif. Aku tanya hadis yang mana? Syekh berkata hadis wahai Ali tidak halal bagi orang yang berjunub selain aku dan selain kamu berada di masjid ini. Lalu Syekh bangun dan pergi kemudian datang semua membawa kitab Muhtasar Al-Muzil di Sunan Abi Dawud. Beliau menilai sedikit ada yang membaca surah kita itu kemudian berkata aku telah mahfaz kitab ini. Beliau menjadi qadi sebelum bersafar ke Syam. Beliau dilantik menjadi qadi kerana mengatakan iman dan tajdid Asy-Syukri rahmatullah. Pada awal bulan Syaban beliau mengajar di Al-Adiliyah pada hari Jumaat juga Syaban. <coughs> beliau berkhutbah dan menjadi imam solat Jumaat. Pada hari Isnin dan Syaban beliau menghadiri daurah hadis Al-Ashrafiyah Kemudian bercakap mengenai fan-fan yang berbagai Dengan kata-katanya fasih lagi kaya dengan sastra Dan dengan suara yang tinggi lagi menakjubkan Beliau berbicara pada waktu tengah hari Dan hadir bersamanya ulama' lama Mesiridasyah Menjadi kurun ke-9 Ulama' sezaman dengan beliau telah memujinya Satu tikatan demi satu tikatan Dari sebelum beliau berumur 50 tahun Sehingga beliau wafat Ulama' yang paling bahag mengeluarkan fatwa pada zamannya Lebih kelebihan Untuk menyelesaikan masalah yang bercanggah yakni ta'aruf dan cara menjamkan men, menjamu kan, uh, jam jamu beliau seorang yang banyak bersedekah menghilangkan kesusahan orang lain menegakkan keadilan membantu mengamalkan sunnah mengalahkan dan menghinakan ahli bidah menghalangi pengutip cukai dan bersolih dan dimuliakan di sisi raja-raja ulama -raja. mesir pada zamannya telah bersepakat bahawa beliau mempunyai tingkatan tersendiri telah sempurna alat-alat ijtihad beliau Beliau adalah orang yang paling halim dalam kurun ke-9. Beliau menyebutkan hadis yang masuk daripada Sayyidina Anas RA daripada Nabi SAW baginda SAW bersabda sesungguhnya pada setiap satu tahun Allah SWT akan memutuskan seseorang kepada umat ini yang membuat pembahawan dalam urusan utama. Nah, itu saja. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.